Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'd. Yang berbahagia Tuan Imam yang memimpin solat kita, seluruh ahli jawatan kuasa Masjid Al-Khairiyah, pegawai masjid, tuan-tuan guru, para ustaz, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, hadirin hadirat para tetamu Allah yang pada saat dan detik ini marilah kita merasai seperti rasa orang-orang yang hati mereka sangat baik pada Allah. Mukaddimah pada setiap sesuatu bagi orang soleh adalah syukur dan puji kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dan marilah kita datangkan benar-benar dalam hati kita rasa syukur yang tidak terhingga kehadrat Allah. Kerana Allah jualah yang melembutkan hati-hati kita. Lantas dengan sebab itu kita rasa mudah untuk datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Satu nikmat yang pada setengah daripada orang tidak dapat nikmat ini. Kalau seandainya kita tanya pada hati-hati kecil manusia-manusia yang berada di luar sana, bukan semua di kalangan mereka itu yang tidak berkeinginan dan bercita-cita untuk menjadi ahli masjid. Bukan tidak ada niat dalam hati mereka dan azam dalam hati mereka untuk sentiasa beriktikaf, berhenti, bersolat jamaah dalam rumah Allah. Tetapi kita mendapati bahawa azam itu, cita-cita itu belum terlaksana. Kerana apa? Kerana orang itu ada di kalangan mereka yang baru mendasari hidayah petunjuk dari Allah, tetapi belum lagi dikurniakan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apabila bertemu di antara hidayah dan taufik, barulah satu-satu amalan kebaikan itu akan terlaksana. Dan kerana itu alhamdulillah, syukurlah kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah jinakkan hati-hati kita. Tanpa paksaan sesiapa, kita rasa mudah untuk datang. Dan kita harap ya Allah, bukan sekadar kami datang dengan fizikal kami, jasad lahir kami, tetapi bawalah i'tikaf dan berhenti ini seluruh akal kami, seluruh roh kami, seluruh jiwa kami bawa dan kami berhenti di hadapan kebesaran-Mu ya Allah dalam erti i'tikaf yang sebenar. Dengan harapan, Masya Allah, jadilah kita seperti orang soleh juga. Makin banyak mereka melakukan kebaikan, makin mereka rasa malu pada Allah. Makin banyak amal soleh dibuat, makin terasa Allah itu luasnya rahmat dan kasih sayang kepada mereka. Berbeza dengan orang awam. Orang awam
makin buat amal soleh yang difokuskan adalah amal soleh itu, maka di hujung hari dia akan mendapati bahawa dia banyak telah melakukan kebaikan. Dan pada saat itu amat mudah ditipu oleh syaitan apabila seseorang merasa bahawa dia telah jadi baik berbanding orang lain. Kerana itu orang-orang soleh dan orang-orang ikhlas amat sukar ditipu oleh syaitan, kerana mereka tak nampak pun solat maghrib yang mereka buat secara berjamaah. Mereka tak nampak pun seolah-olah tertutup pada pandangan mereka kebaikan yang mereka lakukan. Sebab yang mereka nampak adalah pemberian dari Allah. Terasa dalam hati bahawa keberadaan di sini adalah kerana inayah yang langsung datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu sering saya menyebutkan, mengingatkan bagi orang-orang yang telah melakukan ketaatan. Tadi maghrib muazzin melaungkan azan, hayya 'alas salah, marilah mengerjakan solat, yakni secara berjamaah. Apakah ucapan kita sama ada kita telah berada di saf, atau mungkin kita dalam perjalanan, atau mungkin kita sedang mempersiapkan diri di rumah-rumah kita? Apakah ucapan yang keluar daripada mulut-mulut kita pada ketika itu? Kalimahnya adalah la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan tidak ada kekuatan melainkan yang diberi oleh Allah. Allah sedang mengajar kita bagaimana meleburkan ketaatan di sebalik kudrat dan kurnia Allah Subhanahu wa taala. Lantas sekarang kita sedang berada di masjid. Kekuatan siapakah, daya siapakah yang menjadikan kita tegak duduk di masjid sekarang ini, sama-sama melakukan solat sebentar tadi? Adakah kekuatan kita, kekuatan individu dan peribadi kita? Bagi orang beriman, perkara tersebut telah hilang kerana mereka merasai ianya adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan senang semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, perkara mudah ini untuk difahami dalam jiwa-jiwa setiap orang daripada kita. Kerana itulah saya menyebutkan pada diri saya dan tuan-tuan, orang awam macam kita mudah melihat amal, tetapi orang soleh melihat kurnia daripada Allah atas amal tersebut, menjadikan mereka kian malu pada Allah, kian besar syukur pada Allah, rasa malu kerana rasa malu tak layak menerima kurnia daripada Allah, tetapi Allah mengurniakan kurnia tersebut. Dan andai ini telah hampir dekat dengan kita, bukankah kita biasa membaca hadis yang bagaimana Syaddad ibn Aus, setengah riwayat menyatakan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan solat demi solat demi solat, solat demi solat demi solat, melakukan solat malam begitu banyak. Ya, terutamanya kalau kita tengok dalam sirah, perbuatan solat Nabi lebih berlipat gali ganda saat turunnya ayat Allah Subhanahu wa taala, idza jaa nasrullahi wal fath. Dan pada saat turunnya ayat Allah Subhanahu wa taala, al-yauma akmaltu lakum dinakum, didapati bahawa Rasulullah kian banyak melakukan ibadat malam. Sampai tara mana semua yang saya kasih sekalian, setara mana ibadat malam itu banyaknya untuk kita gambarkan dalam kepala supaya boleh bandingkan dengan kita, sebanyak mana amal kita. Rasulullah melakukan ibadah hatta tarima qadamahu aw saqahu, sampai bengkak betis-betis dan tumit kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai bengkak betis Nabi semua yang saya kasih sekalian. Lantas ditanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana mungkin ya Rasulullah, seorang yang telah dijamin dan dilindung oleh Allah, bagaimana mungkin seseorang yang telah terpelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, terjamin baginya syurga dan keredaan, bagaimana mungkin lakukan ibadah sampai sebanyak ini? Ditanyakan kepada Rasulullah. Apa jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dalam bahasa yang sangat bersahaja, tetapi itulah yang mengajarkan kepada kita erti di sebalik amal seseorang manusia agar amal tersebut selamat di sisi Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, afala akunu 'abdan syakura.
afala akunu abdan syakura. Rasulullah bertanya kembali bagi orang yang menyatakan, ya Rasulullah, engkau melakukan ibadah. Kerana kita yang sedang duduk dalam masjid ini, Masya Allah, ibadahnya sangat kecil dan sempit berbanding ibadah Rasulullah. Kita bertanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, kenapakah ibadahmu begitu banyak ya Rasulullah, kekuatanmu begitu banyak ya Rasulullah untuk membangunkan ibadah, sekira-kira Masya Allah bengkak kaki itu tidak menjadi masalah kepada Nabi. Jawapan Nabi adalah, afala akunu abdan syakura. Tidakkah boleh aku ini, kata Nabi, menjadi seorang hamba yang benar-benar bersyukur pada Allah. Saya sebutkan sekali lagi semua yang saya kasih sekalian untuk kita lihat dalam makna la haula wala quwwata illa billah. Untuk lebih jauh kita melihat perbezaan orang awam macam kita dan orang soleh. Orang saleh, dan bagaimana Nabi SAW memberitahu bahawa ibadah Nabi adalah kerana terima kasih pada Allah. Ibadah Nabi adalah, di sebalik ibadah Nabi adalah kerana terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala atas kurnia yang tersangat banyak. Sebab tu andai kurnia kita lihat, maka kian banyaklah ibadah dan kian dalamlah rasa kehambaan dengan Allah, berbeza dengan orang awam. Dia buat amal, dia hanya fokus pada amal, di hujung dia dabik dada dan rasa diri dah selamat. Ya, toleh-toleh orang belakang, toleh orang keliling, Allahu Akbar, lambat Syekh ni, mari aku awal lagi. Toleh pada orang yang tak datang ke masjid dalam keadaan Masya Allah jijik, seolah-olahnya ini ahli neraka belaka ni, Masya Allah. Semua yang saya kasihkan, mainan itu mudah akan datang bagi seorang yang tidak menjaga hati-hati mereka. Maka sebab tu barilah mukaddimah ini, Masya Allah, kita duduk sama-sama. Dan apatah lagi, saya suka bawa diri saya dan kita semua saat kita datang ke rumah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan niat, Masya Allah, niat datangnya adalah untuk mensucikan hati. Seandai tidak, datangkanlah niat begitu. Kita datang ke rumah Allah Subhanahu wa ta'ala adalah untuk mensucikan hati, agar setiap perbuatan yang kita lakukan adalah memenuhi maksud mensucikan hati. Bukankah Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut dalam surah Taubah bagaimana tentang pembinaan Masjid Quba? Bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan bahawa la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna ay yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan bahawa masjid yang pertama dibina atas asas takwa, selayaknya kamu bangunkan. Dan di dalam masjid-masjid yang dibina atas asas takwa tersebut, apa yang ada? Fihi rijalun, di dalamnya ada manusia-manusia. Apakah bentuk manusia yang ada dalam rumah yang diasaskan di atas asas takwa? Yang kita harap dan doa ke hadirat Allah, setiap kepala yang ada di sini, setiap tubuh yang ada di sini menepati apa yang disebut oleh Allah dalam surah Taubah ini. Fihi rijalun yuhibbun ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Di dalamnya ada manusia-manusia yang sangat kasih untuk membersihkan diri mereka. Jadi sebab itu semua yang saya kasihkan, langkah-langkah kita untuk mengerjakan salat bersama dalam masjid ini, iktikaf dan semua amalannya, di sebalik itu ada perasaan dan rasa untuk membersihkan hati-hati kita, untuk membersihkan jiwa-jiwa setiap orang daripada kita. Sebab itu daripada pelaksanaannya, Masya Allah, kita langkah saja dalam masjid. Saat tersebut kita menuturkan doa, Allahumma ghfirli dhunubi. Kita sedang mengaku pada Allah tentang betapa berdosanya kita di hadapan Allah. Mengaku betapa berdosanya kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantas kita sebut, Allahumma ghfirli dhunubi. Ya Allah, ampunkanlah dosaku ya Allah. Kerana sesungguhnya orang yang memohon ampun pada Allah di atas dosa adalah ciri yang paling besar bahawa seorang itu nak membersihkan hati-hati mereka. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah sangat sayang pada orang yang membersihkan diri mereka. Sebab itu
Seandainya seseorang datang tetapi tak ada niat nak membersihkan diri, tetapi dalam masa yang sama lebih mengotorkan hatinya, dengan Masya Allah membuat perkara-perkara yang mendatangkan lagi sifat sombong dan takabur sebagai contoh. Bagaimana mungkin Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan sayang kepada kita? Bagaimana sayang Allah Subhanahu Wa Taala diberikan pada anda seandainya dalam diri Masya Allah pada saat itu sama persis seperti iblis, yang kata Imamul Ghazali, tidak ada satu jengkal daripada bumi ini melainkan di sana telah sujud iblis, kerana ketaatan dan kepatuhannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi rupanya makin banyak sujud, makin banyak ibadat, makin banyak sujud, makin banyak ibadat, makin bersungguh ibadat, rupanya tiba-tiba terbit dalam hati rasa besar dan mulia kerana ibadat. Lantas bila Allah uji dengan usjudu li Adam, usjudu bermaksud rendahkan diri kepada Adam yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, fasajadu illa iblis, maka sujud melainkan iblis. Sebab tu Masya Allah, marilah kita mainkan benda ni dalam diri kita, seolah tip yang sentiasa memainkan dalam diri kita masing-masing, supaya makin banyak syukur, makin rasa malu pada Allah, makin kemudian kita merasakan benar-benar baiknya Allah Subhanahu Wa Taala. Lantas Masya Allah pada saat itu proses penyucian hati akan berlaku. Dan cuba bayang kalau seramai ini ahli jamaah kita yang sentiasa terproses hati-hati seperti para sahabat yang datang ke Masjid An-Nabawi, golongan as-sabiqun al-awwalun yang datang ke hadapan Nabi SAW untuk dibersihkan jiwa dan hati. Kerana bila jiwa dan hati dibersihkan, Allah mula menghidupkan fungsi akal seseorang, Allah menghidupkan fungsi fizikal seseorang, Allah menghidupkan fungsi emosi seseorang, menjadikan para sahabat Masya Allah orang-orang yang hebat. Kerana tenaga yang paling asas dalam jiwa telah dibangunkan dengan cara yang betul. Sebab tu semua yang saya kasih kalian, Masya Allah, kita datang dengan perasaan tadi untuk sama-sama kita bersyukur dengan Allah, bersyukur kepada Allah, dan kemudian kita harap kita dibersihkan hati-hati kita. Dan dalam kesempatan yang ada ini, kita duduk dalam muzakarah antara Maghrib dan Isya pada hari Jumaat. Bermula daripada malamnya telah ada tempat yang dimakbulkan doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita berada dalam majlis ilmu yang seperti ini, semua yang saya kasih sekalian, untuk mendapat satu lagi kemuliaan, ya. Berada dalam masjid rumah Allah itu kemuliaan, dan berada dalam majlis ilmu dalam rumah Allah satu lagi kemuliaan yang lain. Dan sebab tu saya harap sangat pada diri saya, dan saya menyeru pada tuan-tuan dan puan-puan, sebutkan pada diri anda agar memanfaatkan seluruh saat dan detik yang berada di sini dengan mendatangkan husnuzan yang terbaik terhadap diri sendiri, terhadap mana-mana kebaikan, kerana husnuzan adalah sebaik-baik dan sefasih doa. Bersangka baik terhadap diri agar kita menjadi baik, dapat melakukan ketaatan, maka sangka baik tersebut adalah sebaik-baik dan sefasih-fasih doa seseorang. Maka datangkan perasaan setiap kita mendengar ketaatan, katalah menyebut tentang syukur, datangkan sangka baik dalam diri. Aku ya Allah memang menjadi seorang hamba yang benar-benar bersyukur ya Allah. Apa saja yang kita sebutkan, datangkan perjalanan dalam hati kita untuk mendatangkan sangka baik tersebut. Kenapa semua yang saya kasih sekalian? Sebab istimewa kita berada bila membentuk sebuah kuliah atau majlis ilmu yang Rasulullah namakannya sebagai khilaqud dzikr, maka dia adalah merupakan taman syurga, taman-taman syurga. Bukankah Rasulullah menyebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Anas bin Malik, menyatakan bahawa Nabi SAW menyatakan bahawa sesungguhnya sesuatu kaum, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah wa yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fiman indahu. Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW menyebutkan bahawa yang pertama, Allah akan campakkan ketenangan dalam setiap hati yang tak ada di luar sana. Ketenangan itu ada dalam mereka yang ijtama'a, berhimpun kata Nabi dalam rumah daripada rumah Allah, mendengar ayat Allah, maka Allah akan campak ketenangan dalam hati. Tuan-tuan kena minta pada Allah perkara ini, sebab memang dijanjikan oleh Rasulullah. Kemudian apa lagi yang kita dapat? Allah akan turunkan sehingga basah seseorang itu dengan rahmat daripada Allah. Dan kemudian malaikat akan duduk bersama dengan kita. Sebab tu tuan-tuan, bukan senang malaikat nak duduk dengan kita. Maka saat ini
datang dan banyakkanlah doa, kerana dalam hadis yang lain Rasulullah menyebutkan fa inna lillahi ta'ala sayyarat minal malaikati yatlubuna hilafadz dzikr. Sesungguhnya di sisi Allah, Allah mencipta satu malaikat, yang malaikat ini mencari di manakah ada majlis-majlis zikir, majlis-majlis ingat, membawa ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Dan apakah tujuan malaikat ni datang, tuan-tuan? Untuk duduk dan berdamping bersama-sama dengan kita, mendoakan kita. Kita tidak nampak, tetapi janji Nabi benar bahawa malaikat sedang duduk di setiap orang yang berada dalam majlis ini. Dan pada saat itu, marilah sekali lagi kita bersangka baik dan melakukan doa-doa baik sepanjang kita berada dalam majlis ini. Kerana semua yang saya kasih sekalian, dalam hadis yang lain Rasulullah menyebutkan bahawa, sebagai contoh, malaikat ni nak duduk dengan seseorang sangat berpilih untuk duduk. Kalau kita rasa alhamdulillah kita ahlu zikir, orang yang tak buat maksiat, insya-Allah malaikat rahmat akan duduk dengan kita. Tetapi cuba dengar satu keterangan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya petik dalam kitab Al-Isti'dad, Syekh Nawawi Banten menakalkan perkara ini, menyatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kadzibal 'abdu kadzbatan taba'ada anhul malak mil min natni ma ja'a bihi." Malaikat ni tuan-tuan, oleh kerana terlampau sucinya, dicipta oleh Allah, patuh dan taatnya, maka malaikat hanya akan berdamping dengan orang yang taat dan patuh. Dan malaikat dalam hadis ini menyatakan bahawa seorang apabila berdusta dengan satu dusta, berbohong dengan satu bohong, sebagai contoh dosa, maka apa yang berlaku, tuan-tuan? Maka jauhlah malaikat itu pada kadar satu batu, dek kerana terlampau busuknya dosa daripada perbuatan bohong tersebut. Cuba bayang, tuan-tuan, satu hari berapa banyak kali kita berbohong? Satu hari berapa banyak lagi dosa-dosa yang lain, dosa mata, dosa telinga, dosa mulut, dosa anggota badan kita. Cuba bayang, bolehlah kita andaikan kita bawa motor, tuan-tuan, tiba-tiba nampak anjing yang digilis dan kemudian mereput dan busuk sebagai bangkai anjing. Kemudian kita pergi pada bangkai anjing tersebut dan kita tepuk bahagian yang paling berlendir, kemudian kita lumurkan di tangan kita dan lumurkan di badan kita. Bau busuk begitulah yang kita pergi pada orang ramai, orang akan lari seorang demi seorang. Kenapa? Sebab bau busuk tersebut daripada bangkai anjing tersebut. Dan untuk malaikat, maka malaikat dengan sebab busuk tersebut lari pada kadar satu batu. Bagaimana mungkin kita nak lepas daripada dosa, tuan-tuan? Maknanya dosa kita itu seperti bangkai yang paling busuk yang menyebabkan malaikat rahmat. Tetapi Masya Allah, kita duduk dalam majlis ini, malaikat itu melupakan tentang perkara tersebut. Malaikat yang suci melupakan busuk dosa-dosa kita. Maka Allah mengutuskan malaikat sayyarat ini, dan tanpa bau tersebut, walaupun bau masih ada, tetapi mereka tetap duduk bersama dengan kita. Apa tujuan malaikat rahmat duduk, tuan-tuan? Untuk terus mendoakan setiap orang daripada kita. Sebab tu Masya Allah, bila kita melakukan satu ketaatan dan kebaikan, bukan hanya satu yang kita dapat, tetapi berlipat kali ganda kebaikan-kebaikan yang lain. Justru itu Masya Allah, dalam kesempatan yang ada, saya teringat akan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, yang pada saat kita datang, dan sekali lagi saya sebutkan, pernah orang bertanya kepada para sahabat, apakah hari yang terbaik? Ditanya pada seseorang, dan seseorang ditanyakan pada seorang yang lain, ayu yaumin afdal, apakah hari terbaik, apakah hari yang terbaik, apakah hari yang terbaik? Dan para sahabat menyebutkan bahawa hari yang terbaik adalah yaumul Jumaah. Berdasarkan banyak keterangan, semua orang Islam tahu dan percaya bahawa hari yang terbaik adalah hari Jumaat. Kerana rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala agar dapat menolong umat-umat ini, kerana bila tempat yang baik tersebut kita melakukan kebaikan, maka dilipat ganda dengan tujuan, dengan gandaan itulah bakal menyelamatkan kita di hari akhirat. Kalau Allah buat sama rata saja bagi setiap kebaikan tanpa beza, Ramadan pun sama saja tanpa beza, 10 hari yang terakhir tanpa beza, bagaimana seorang nak selamat di hari akhirat? Lantas Allah sahaja meletakkan kelebihan untuk dengan sebab kelebihan tersebut pada amalan yang mungkin sama, tetapi pada tempat yang istimewa tersebut dengan tujuan nak menyelamatkan setiap orang yang ada supaya mereka selamat. Maka lantas benar, apakah hari yang terbaik? Maka hari yang terbaik adalah hari Jumaat. Lantas soalan yang sama ditanya kepada Sayyidina Ali.
apakah hari yang terbaik? Maka Sayyidina Ali berkata, andai kalian bertanya kepada semua mereka yang tahu di kalangan para sahabat, pasti kami akan menjawab hari yang terbaik adalah hari Jumaat. Tetapi aku ingin menjawab, kata Sayyidina Ali, hari yang terbaik adalah hari matimu, yang pada ketika itu imanmu berada pada tahap yang paling tinggi. Saya ulang sekali lagi tuan-tuan, kata Sayyidina Ali, hari yang terbaik adalah hari matimu, pada saat imanmu berada pada puncak yang paling tinggi. Kerana manusia ini tuan-tuan, imannya yazid wa yanqus, imannya naik dan turun, begitu grafnya tuan-tuan, naik dan turun, naik dan turun. Tetapi cuba bayang, Masya Allah, sekarang iman kita sedang meningkat, Masya Allah, dalam keadaan kita duduk dalam majlis zikir, kita duduk sama-sama dengan orang-orang soleh di sebelah kanan dan di kiri kanan kita, Masya Allah, mereka-mereka yang bersama dengan kita, iman kita dalam keadaan yazid pada saat ini. Tetapi tidakkah boleh anda bayangkan bagaimana tiba-tiba pada hari mati anda, pada saat tersebut iman berada pada dasar yang paling dalam pada ketika itu, dan saat itu Allah sentap nyawa anda, Allah sentap nyawa kita semua. Dan sebab itulah Masya Allah Sayyidina Ali berkata, maka hari yang terbaik adalah hari matimu. Pada saat itu dalam seluruh perjalanan hidupmu, kamu berada pada iman yang paling tinggi. Kerana junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa innamal a'malu bil khawatim. Hanya senya amal itu Allah perkirakan ikut bagaimanakah kesudahan seseorang itu. Sekarang diperkirakan, tetapi perkiraan yang sebenar bagaimana kesudahan kita nanti. Kalaulah sekarang bagus, kesudahan yang bagus seluruhnya akan dikira sebagai bagus. Tetapi seandainya sekarang bagus, menjelang matinya tidak bagus, yang tidak bagus itulah yang dinilai. Seperti yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada orang yang melakukan ketaatan sehingga dia dengan syurga hanya tinggal satu hasta, tetapi menjelang kematian melakukan kemungkaran dan maksiat ahli neraka, maka dimasukkan dalam neraka. Inna ahadakum la yu'malu amalu la ya'mal bi amali ahli al-jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fa yusbiqu alaihi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Hadis muttafaq alaih. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita. Jadi sebab itu semua yang saya kasih sekalian, marilah kita tanamkan lagi satu azam dalam diri. Sekarang kita telah melakukan kebaikan, tetapi tanamkan, ya Allah, aku nak kebaikan ini kekal sampai pada matiku, ya Allah. Jangan hanya sekarang dan kita rasa selesa dan tak ada niat untuk esok dan nanti, Masya Allah, kita nak melakukan ketaatan. Sebab itu dalam hadis Nabi SAW yang diriwayatkan juga oleh Imam Bukhari dan Muslim, tentang hadis yang kita semua tahu tentang sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. 7 golongan manusia yang akan duduk di bawah lindungan Arasy di hari mana tidak ada perlindungan, hanyalah perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Salah satu daripada mereka adalah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Kenapa digunakan kalimah rajulun, seorang lelaki, yakni seorang manusia, hatinya mu'allaq fil masajid. Apakah yang disebutkan oleh ulama? Orang yang sekarang dia selesai solat maghrib, tetapi dia harap isyak dia solat di masjid. Seorang yang pulang kerana dia kena pulang ke rumah selepas habis solat isyak, tetapi oleh kerana hatinya tergantung di masjid, dia harap subuh dia akan sembahyang di masjid. Artinya bukan sekarang dan kemudian kebaikannya telah sempurna. Dan kita habiskan sedikit agaknya perbincangan kita ini. Semoga perbincangan kita ini dapat menempati maksud khalaqah zikir yang sangat-sangat memberi faedah kepada setiap manusia, terutama orang-orang yang beriman. Apatah lagi kita sebutkan pada malam yang sangat mustajab berdoa, dan sekarang kita sedang menyebutkan bagaimana supaya saat kita membawa fizikal kita, dan pada saat kita membawa fizikal kita terutama dalam solat, dan pada saat ini kita nak didik supaya hati kita selari. Kerana sekali lagi saya sebutkan bahawa semua perbuatan dan perkataan yang ada di dalam solat menepati makna ketundukan dan kehusyukan seseorang itu adalah satu pakej yang sangat lengkap. Hatta berdiri, sebab berdiri dari segi falsafahnya adalah an-nashat. Berdiri, al-qiyam adalah an-nashat, membayangkan kesungguhan. Duduk
tidak membayangkan kesungguhan berbanding seseorang yang berdiri. Lantas justru itu Allah suruh kita berdiri, tetapi berdiri yang tak sama dengan berdiri di luar solat. Kerana berdiri yang membayangkan kesungguhan, tetapi di sana adanya kalimah taqwa ataupun khusyuk fizikal itu, maka lantas ya, saya dan sebentar tadi dengan anak anda saya lah kot muda sangat ya, menundukkan kepalanya, dan kita tahu bahawa kalau berdiri pun apatah lagi rukuk yang sememang-memangnya adalah membayangkan ketundukan. Cuba bayang dalam keadaan seseorang itu sujud, membayangkan dan betapa sesungguhnya penghinaan itu berlaku dalam bentuk fizikal, dan kemudian duduk bersimpuh dalam tasyahud antara dua sujud, maka itu juga melambangkan penghinaan seseorang. Duduk dalam tahiyah akhir, semua itu adalah perlakuan fizikal, dan semua perkataan-perkataannya semuanya membayangkan kehusyukan dan kerendahan. Tetapi problemnya adalah alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Belumkah lagi sehingga dikatakan dalam beberapa riwayat dalam kisah pengislaman dan bagaimana sejarah awal golongan-golongan mereka yang awal memeluk agama Islam, Sayyidina Umar mengasah pedangnya di rumahnya, Masya Allah. Bahkan kadang-kadang keluar senandung, wahai pedang, sabarlah, tidak lama lagi kamu akan menetak tubuh Muhammad. Wahai pedang, sabarlah, tidak lama lagi kamu akan memenggal, kamu akan memenggal dan memutuskan dan memisahkan antara kepala Muhammad dan Muhammad. Begitu tuan-tuan nak bayangkan bagaimana seseorang itu, Masya Allah, saat sebelum Islamnya. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah baginda menadah tangan dan berdoa. Bertemu dua senjata pada saat ini. Satu senjata namanya senjata pedang, yang satu lagi senjata namanya senjata itu adalah doa. Kerana tuan-tuan, kadang-kadang kita dalam hidup ni banyak gunakan fizikal, tetapi lupa tentang kekuatan doa yang sebenar. Kekuatan doa yang sebenar, sejauh mana kita merafakkan doa kita sebenar-benarnya ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Itu mungkin nanti insya-Allah dalam masa-masa yang lain kita menghimbau dan kita lihat bagaimanakah doa yang benar-benar menjadi doa. Sebab ada di kalangan kita pasti berkata, aku dah minta banyak pada Allah Subhanahu wa taala, tetapi tidak dimakbulkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya juga ada rontaan yang sama, saya minta macam ni ya Allah, tetapi belum dimakbulkan. Persoalannya adalah kenapa kita mungkin membaca doa, tetapi belum tentu kita itu berdoa betul-betul pada Allah Subhanahu wa taala. Balik kepada Sayyidina Umar yang sangat memarahi Rasulullah dan membenci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampailah sejarah yang kita semua faham bagaimana pada satu hari yang dia tidak mampu bendung lagi kemarahannya, dan pergi pada hari itu nak berurusan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pedangnya yang terhunus. Di tengah jalan bertemu dengan seorang yang telah awal memeluk Islam, dan bagaimana, wahai Umar, engkau nak berurusan dengan, engkau marahkan Rasulullah Muhammad, sedangkan dalam keluarga muslim ada yang telah memeluk agama Islam, ada yang telah mengikut ajaran yang dibawa oleh Rasulullah. Maka pergi ke rumah adindanya Fatimah binti Al-Khattab, dan kemudian kita semua tahu sejarah bagaimana berlaku. Akhirnya di sana dibacakan surah Taha, dan akhirnya berubah daripada seorang yang sangat keras pada ketika itu, dan dalam suaranya yang lembut dia berkata, kalau begitu tunjukkanlah aku di manakah dia Rasulullah, di manakah dia Muhammad. Maka pada saat nak ditunjukkan Muhammad, pada saat itu Fatimah binti Al-Khattab buat apa semua yang saya kasih sekalian. Sayyidina Umar yang terkenal sebagai seorang yang begitu garang, tetapi bagaimana Fatimah, adiknya yang telah memeluk Islam pada ketika itu, saat nak ditunjukkan di manakah tempat Rasulullah sedang berada pada saat ini, Fatimah berkata, aku boleh tunjukkan, tetapi dengan syarat kamu tulis satu perjanjian, yang menuliskan perjanjian di sana engkau akan pergi berjumpa dengan Muhammad, dan engkau tidak akan mengapa-apakan Muhammad. Cuba bayang, Sayyidina Umar pada kita tulis satu surat perjanjian di hadapan adiknya, nak bagi tahu bahawa Masya Allah Sayyidina Umar begitu hebat, tetapi Fatimah Al-Khattab yang telah memeluk agama Islam, ketahanan dan kekuatan jiwanya boleh menundukkan Sayyidina Umar. Tulis satu perjanjian, engkau pergi pada Muhammad, Rasulullah tidak akan mengapa-ngapakannya. Ditulis perjanjian dan dikhatamkan perjanjian tersebut. Maka disimpan, dan keluarlah Sayyidina Umar setelah ditunjukkan lokasi di mana Rasulullah berada, di kaki bukit Jabal Abi Qubais, di rumah Arqam bin Abi Arqam. Nak ringkas cerita semua yang saya kasih sekalian, maka Sayyidina Umar mengetuk pintu,
Dan saat dilihat daripada pintu rahasia yang berada di rumah Arqam bin Abi Arqam, para hamba yang sedang menuntut dengan Nabi, ditarbiyah oleh Nabi, dibacakan ayat Allah oleh Rasulullah kepada mereka-mereka. Dan bila saat mendengar suara panggilan itu adalah daripada Umar Al-Khattab, seluruh para hamba bersembunyi pada saat itu, bersembunyi dalam rumah tersebut. Ketinggalah Sayyidina Hamzah yang bersama dengan Rasulullah minta izin untuk membukakan pintu, dan Rasulullah bersama pada saat itu. Dan pada saat dibukakan pintu semua yang saya kasih sekalian, maka saat Sayyidina Umar masuk dan Rasulullah menutup pintu pada ketika itu, maka apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Umar pada saat itu semua yang saya kasih sekalian? Yang dalam kepala kita banyak perkara yang kita boleh saksikan tentang Rasulullah, seorang yang tampil sebagai seorang yang paling berani. Saat Sayyidina Umar masuk, sedang pedangnya masih terhunus pada ketika itu. Dan kisah yang saya ceritakan pada tuan-tuan bagaimana perjanjian tersebut belum diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak diceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pada saat itu semua yang saya kasih sekalian, Sayyidina Umar dan Rasulullah pergi kepada Sayyidina Umar dalam keadaan Rasulullah memegang tali pinggang Sayyidina Umar dan disentap sehingga Sayyidina Umar duduk di atas lututnya. Dan dalam keadaan begitu Rasulullah membisikkan ke telinga Sayyidina Umar, "Wahai Ibnul Khattab, belumkah lagi datang ketentuan dari Allah untukmu?" Dibisikkan ke telinga Sayyidina Umar, "Wahai Ibnul Khattab, belumkah lagi datang ketentuan untuk Allah untukmu?" Sayyidina Umar memandang kepada Rasulullah, dan pada saat itu keluar daripada mulut Sayyidina Umar apa tuan-tuan? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Ibnu Mas'ud berkata, ketika para hamba yang bersembunyi dalam rumah tersebut mendengar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, saat Nabi membisikkan ke telinga, "Belumkah lagi datang ketentuan untukmu wahai Ibnul Khattab?" Kami tidak pernah bertakbir dan lupa untuk bertakbir, tapi hari itu kami bertakbir, kata Ibn Mas'ud, dan kami bertakbir dengan sekuat-kuatnya dengan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan setiap mereka datang kepada Sayyidina Umar dengan perasaan yang paling gembira pada saat tersebut, sehingga kalimah takbir tersebut didengar oleh mereka-mereka daripada kalangan orang kafir yang sedang berada di Kaabah pada saat itu. Semua yang saya kasih sekalian, pada saat Rasulullah membisikkan, "Belumkah lagi datang ketentuan dari Allah?" Sekarang Allah bertanya kepada orang beriman, "Belumkah lagi datang masanya wahai orang-orang yang beriman, menundukkan hatimu untuk tunduk dan patuh kepada Allah, mengingati Allah Subhanahu wa taala, agar kita duduk pada malam ini dan masjid yang menjadi kubu buat iman-iman kita, kubu kasih sayang sesama kita. Di sini kita menimba dan mencari ilmu dan tarbiyah sebanyak-banyak yang mungkin. Tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah membawa hati-hati ini agar benar-benar khusyuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan di penghujung ini ingat akan firman Allah Subhanahu wa taala tentang bagaimana nasib kita di hari akhirat nanti. Yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Ingat hari akhirat, hari mana harta dan anak-anak pinak langsung tidak berguna, tetapi yang akan menyelamatkan anda, saya dan kita semua adalah hati-hati yang sejahtera. Hati-hati yang khusyuk adalah hati-hati yang sejahtera. Maka hati yang sejahtera inilah sahaja yang bakal menyelamatkan kita daripada bagaimana kesengsaraan seluruh manusia di hari akhirat nanti. Semoga insya-Allah ya Allah, jadikanlah langkah-langkah kami berada bersama-sama ini adalah menepati maksud kekhusyukan tersebut dan azam untuk terus kekal, supaya ya Allah bukan sekadar keselamatan di dunia yang kami raih dan impikan, tetapi apa yang kami mahukan benar-benar adalah tunduk dan patuh menjadi orang-orang yang Engkau lindungi dan selamat, sehingga kami pulang menghadap-Mu di hari akhirat sebagai orang-orang yang sejahtera disebabkan oleh hati-hati yang sejahtera insya-Allah. Dan
tidak tergolong dalam apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di hujung ini dalam surah Sajdah, yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana abasarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kerana bagi orang yang tidak membawa hati yang sejahtera tersebut, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, alangkah ngeri wahai Muhammad seandainya kamu melihat mereka-mereka yang derhaka kepada Allah menundukkan kepala-kepala mereka seraya mereka berkata, wah